Sekiranya tak boleh menyanyi tu, itulah yang kadang-kadang kita penyanyian senior ni macam manalah boleh keluar dekat radio meletup-letup ni. Is it just because dia viral dan dia like tu terlalu banyak sampai 1,000,000 dan lagu itu harus diputarkan di radio dan menjadi hit? So sekarang ni siapakah punya tanggungjawab tu sebenarnya? Media masa, elektronik, media cetak, you have to look into it. Orang zaman sekarang kata followers, tapi kalau tiada kualiti buat apa? So siapa yang bertanggungjawab menghidangkan lagu-lagu yang tiada mesejnya? Siapa sekarang ni? Kita penyanyi yang lama-lama ni bersusah payah ni nak bagi yang baru, bagi yang terbaik, buat album. Bila kadang-kadang sampai kat certain radio station, diorang kata tak mengikuti piawaian. Kadang termenung juga, terduduk dah juga kawan-kawan kita yang ada 2-3 cakap dengan kita, diorang nak lagu macam mana Azana? I pun tak tahu, I belum keluar lagi, I pun susah hati. Tapi bila kaji balik, kita tengok lagu yang dia mainkan di radio yang orang kata apa benda ni, lagu lah keluar ni. Is this kind of song yang diputarkan quality song? Kita dah tak tahu dah. Jangan tengok viral. Viral ni, likes ni, di FB, Instagram orang boleh bayar 1,000,000, 2,000,000 dalam masa 3-4 hari. Bila viral, masuklah TV, masuklah radio. Hari-hari dengar, dah lama sedap tak lagu tu? Jadi gila tak orang kat lagu tu? Kami penyanyi lama, kami try our very best to give the best. Bak kata Datuk Hatan pun, tolonglah lihat this matter. Bila kata, you tengok Indonesia cakap our songs are not a quality one, jangan marah. What they said is right. Maybe dulu Kak G tak berani nak cakap, but now I think I'm a bit senior, I need to tell this. Because even you nak follower, you can buy, I also can buy, but I don't buy. Even though my Instagram tak cecah 1 million lagi, I know they are my sincere fans yang follow me. Itu juga dengan lagu di YouTube, you can buy, now do it. Kita tengok insiden yang berlaku sekarang ni di media sosial yang viral-viral, tiba tu diangkat menjadi selebriti, menjadi penyanyi. Kak Jin, adakah ia mungkin akan membunuh muzik tanah air, hati-hati selama yang berkarya by heart and daripada hati? I tak tahu lah whether it's going to membunuh atau tidak. But for me, kita yang ada fan base yang kuat, insyaAllah they know kita masih ada lagi, insyaAllah. Tapi budak-budak yang akan datang tu macam mana? Minda dia orang tu, lirik kau, aku, aku, kau, macam mana tu? Boleh lah guna, tapi tengok susunan tu macam mana. Even kita penyampai pun, tak kira lah radio ke TV ke, percakapan aku, kau tu tak mana sungguh untuk kita gunakan seharian. Bahasa itu agak kasar. That's why bila kita tengok anak-anak sekarang, engkau aku, engkau aku. Sebab dah biasa. Ada jokes yang boleh kita jokeskan, ada jokes kita kena take serious. Maybe Kak Ji cakap because Kak Ji dah ada anak-anak. I saw so many things kan. Maybe ada yang sependapat dengan Kak Ji, ada yang tidak kan. Tapi you will understand nanti. When you have family, bila you dengar apa anak you cakap, bila kata where do you pick from? Oh, just now we pick from this one, this one. Oh my god. So you nak cakap apa? Terima kasih kerana menonton channel Pendaki Solo. Sila subscribe, like and share jika ianya memberi manfaat kepada anda semua.